Okey, assalamualaikum semua. Kita jumpa lagi kali ini. Cikgu Zaza nak share kata-kata adjektif yang wajib kita tahu kalau kita belajar bahasa Mandarin. So, yang pertama ialah besar. Besar dalam bahasa Cina kita panggil ta. Kecil kita panggil xiao. So, kat sini ejaan ta ialah di a. Ta. Di kita perlu sebut T. Tak boleh. Kita tak boleh sebut dah, tetapi kita perlu sebut tak. Dan kecil kita panggil xiao. X di sini perlu sebut S. Xiao. Xiao bermaksud kecil, tak bermaksud besar. Seterusnya kita nak belajar ialah banyak dan sedikit. Banyak dalam bahasa Cina kita panggil tuo. Sedikit kita panggil shao. Tu dengan shao. Tu di u o. Tu di kita perlu sebut t. Tu tu dan sedikit kita panggil shao. Sedikit kita panggil shao. So empat kita belajar tak besar. Xiao, kecil. Tuo, banyak. Xiao, sedikit. So, seterusnya, mahal dan murah. Mahal dalam bahasa Cina kita panggil kui. Murah kita panggil pian. Pian. Yi. Okey. Mahal, ejaan dia ialah G U I. G kita perlu sebut K. So ejaan mahal dalam bahasa Cina ialah kui. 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 Dan murah ialah pian. Okey. P perlu sebut dengan berangin. Pianyi. Pianyi. Okey, so 6 kata adjektif yang wajib kita tahu ialah besar, tak, kecil, xiao, banyak, tuo, sedikit, shao, mahal, kui, murah, pianyi. Okey, nampak tak? I-A-N. I-A-N kita perlu sebut yen. Bukan pian, tetapi pianyi. Pianyi, murah. Itu sahaja 6 kata adjektif.